Hai sahabat Sri Emas Semantan, selamat datang ke video sejarah emas dan nilainya. Dalam 4 menit akan datang, kita akan menyusuri perjalanan emas dari zaman purba hingga hari ini dan memahami mengapa logam berkilau ini kekal menjadi simbol kemewahan, keselamatan keuangan, dan kecintaan umat manusia sepanjang zaman. Bersiaplah untuk mengenali kisah di balik kilaunya. Pertama sekali, emas ditemui manusia lebih 6,0 tahun dahulu. Sifatnya yang tidak mudah teroksida dan warnanya yang memikat membuatkan ia segera dipandang istimewa. Arkeologi menemui artefak emas di tapak tamadun, Mesopotamia, dan lembah Indus. Menunjukkan ia sudah digunakan sebagai perhiasan dan lambang status masyarakat awal. Di Mesir purba, emas digelar darah para dewa. Firaun dan golongan bangsawan memakai perhiasan emas, manakala makom-makom diraja dihiasi lapisan emas untuk memastikan perjalanan mereka ke alam baka penuh kemegahan. Sungai Nil pula menjadi laluan utama perdagangan emas mengukuhkan reputasi. Mesir sebagai pusat pengeluaran dan pengolahan emas dunia purba. Kemudian, tamadun Yunani dan Rom meluas menggunakan emas sebagai mata wang dan pembiayaan kampanye ketenteraan. Seling emas Orius bagi Rom menjadi ukuran nilai barangan dan perkhidmatan. Tokoh-tokoh seperti Alexander Agung turut membawa pulang harta emas dari penaklukan mereka, menyebarkan logam mulia ini ke pelosok empayar yang terbentang luas. Selepas kejatuhan empayar Rom, Eropa memasuki zaman perantaraan di mana ilmu alkimia berkembang pesat. Ahli alkimia berusaha menukar logam asa seperti plumbum menjadi emas. Walaupun gagal, usaha ini mendorong perkembangan kimia modern. Namun, perdagangan emas masih rancak, terutama melalui kota-kota Islam seperti Aceh, Erdoba, dan Kahera, yang memegang monopoli rempah dan logam berharga. Abad ke-15 hingga ke-18 menyaksikan penjelajahan besar-besaran. Pengembara Spanyol menemui lombong besar emas di Amerika Selatan, terutamanya di Peru dan Meksiko, mengalirkan emas ke Eropa dalam kuantiti yang mengejutkan. Emas ini membiayai empayar dan peperangan, namun juga menimbulkan inflasi besar di benua lama. Pada masa sama, kuasa-kuasa Eropa berlomba mencari sumber emas di Afrika dan Asia. Memasuki abad ke-19, revolusi industri menaikkan permintaan emas sebagai rizab kepada mata uang. Sistem gold standard diperkenalkan, setiap uang kertas dijamin dengan simpanan emas di bank pusat. Ini menambah keyakinan pelabur, memacu kadar tukaran stabil, dan mendorong kajian geologi untuk mencari lombong baru di Australia, Afrika Selatan, dan Amerika Syarikat. Selepas Perang Dunia II, sistem Bretton Woods mengikat dolar AS kepada emas pada harga US $35 ans, sehingga 1971 apabila Presiden Nixon menghentikan penukaran langsung menandakan berakhirnya gold standard klasik. Namun, emas terus kekal aset safe haven apabila pasaran bergegar. Bank pusat dan pelabur individu menambah simpanan emas mereka sebagai lindung nilai terhadap inflasi, ketidakstabilan politik, dan krisis keuangan. Selain peranan ekonomi, emas juga mempengaruhi seni dan budaya. Seniman kontemporari mencipta karya bersalut emas, manakala jenama eksklusif termasuk perhiasan mewah dan bar emas. Koleksi mengekalkan aura kemewahan. Kes sendiri memperkenalkan koleksi emas pre-Lafitte eksklusif, membolehkan Anda memiliki sejarah kilaunya dengan harga yang bersaing. Demikianlah perjalanan emas dari zaman prasejarah hingga ekonomi global hari ini. Dari simbol dewa hingga lindung nilai modern, emas terus bersinar dalam setiap era. Jika Anda berminat menambah koleksi emas atau ingin tahu lebih lanjut tentang pelaburan emas, kunjungi kedai emas Sri Semantan di mana Anda dapat harga tinggi untuk buyback dan trade-in emas prelove Anda. Terima kasih karena menonton. Jika Anda mahu memiliki kilauan bersejarah dengan harga buyback dan trade-in tertinggi, jam singgah ke kedai emas Sri Semantan, tempat paling eksklusif untuk koleksi emas pre-Lafitte Anda. Sampai berjumpa dan semoga hari Anda secerah emas.